KPM Rasulullah dalam mengenangmu kami susuri lembaran sirahmu pahit getir perjuanganmu membawa cahaya kebenaran hebatnya kepimpinan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan pastinya kita semua rindu nak jumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak terjangkau tinggi pekertimu Tidak tergambar indahnya akhlakmu Tidak terbalas segala jasamu Sesungguhnya engkau Rasul mulia tabahnya hatimu Menempuh dugaan mengajar erti Kesabaran menjulang panji kemenangan terukir namamu di dalam Al-Quran Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton di TV KPM anda bersama saya Aiman Sufian Azman pada hari ini dalam slot menengah rendah dalam mata pelajaran pendidikan Islam tahun ataupun tingkatan 2 maafkan saya. Baik dan bersama dengan kita pada hari ini adalah Ustazah Salina. Apa khabar Ustazah? Alhamdulillah. Syukur. Baiklah. Terima kasih Ustazah kerana bersama dengan kita pada hari ini dan juga pada hari ini kita ada juga juru bahasa isyarat Cikgu Nur Asma ...Wati Madin daripada SMK Sultan Abdul Samad, Kelang, Selangor. Apa khabar cikgu? Okey, terima kasih cikgu kerana bersama dengan kita pada hari ini. Dan menariknya pada hari ini, apakah yang akan kita belajar? Ustazah, silakan. Auzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada saudara Aiman... Adik-adik uh, di mana sahaja anda berada. Alhamdulillah pada kali ini kita akan belajar satu tajuk dalam pendidikan Islam tingkatan 2 iaitu berhubung dengan kepimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam. Baiklah yeah. tapi sebelum kita mulakan kelas kita pada hari ini saya nak ajak kawan-kawan saya untuk bersama-sama dengan kita pada hari ini. Dipersilakan murid-murid. Okey okay, alhamdulillah boleh kita kenalkan kita. mereka terlebih dahulu sangat. Ya yeah, bersama-sama kita ialah murid-murid tingkatan 2 dari SMK Taman Datuk Harun mereka ialah Amira. Hai Amira, angkat tangan. Okey, itu Amira. Afiq Azam. Azam mana Azam? Ah, ha, tu dia Azam. Oh, Azam angkat tangan secara digital dan juga Nisa. Okey, Alhamdulillah. Terima kasih kepada semua keempat-empat murid kita ini yang sudi bersama-sama kita menjayakan program pada kali ini. Hmm, nampak hmm. macam pemimpin dah tu, ha, duduk <laughs> depan kamera tu Ustazah. Jadi kita nak melihatkan bagaimanakah kepimpinan, hebatnya kepimpinan Nabi Muhammad SAW. So, Jadi kepada para penonton, anda semua dah bersedia ke? Okey, kalau dah bersedia, jom kita bersama dengan Ustazah Salina. Dipersilakan Ustazah. Okey, baiklah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Kepimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Murid-murid tahu tak di manakah letaknya kedudukan Madinah? Ah, ha, ini ialah peta dunia kita dan kita zoomkan dekat-dekat. Ah, -dekat. ha, itulah uh, semenanjung tanah Arab di mana terdapatnya Madinah dan juga Mekah dua tempat yang sangat bersejarah. Baiklah murid-murid, sebelum itu mari kita lihat ya pemerintahan kerajaan Islam ya pemerintahan kerajaan Islam agak-agaknya murid-murid tahu tak siapakah pemerintah yang pertama atau di manakah negara yang pertama negara Islam yang pertama jom kita lihat skrin ini ya negara Islam yang pertama ialah dipimpin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu di Madinah seterusnya kerajaan Islam dipimpin oleh Khulafa Al-Rashidin juga di Madinah. Kemudian, kerajaan Islam dipimpin oleh kerajaan Umayyah iaitu di Damsyik, Syria. Kemudian, kerajaan Abbasiyah di Baghdad, di Iraq dan kemudian kerajaan Utsmaniyah di Turki. Ini adalah maklumat asas yang perlu murid-murid ketahui untuk memahami keadaan ataupun pemerintahan kerajaan Islam. Seterusnya, mari kita lihat apakah yang berlaku di Madinah sebelum kedatangan Islam. Murid-murid tahu tak Apakah nama Madinah sebelum Islam? Ha, mungkin Aiman tahu. Hmm. Apa nama Madinah sebelum Islam? Madinah sebelum Islam ni Yathrib. Yeah. Betul ke, Saiful? okey bagus ya. Nama Madinah ialah Yathrib yang bermaksud tidak elok. Dia membawa maksud yang tidak elok, ya. Dan di Madinah penduduknya ada banyak ya berpuak-puak. Antaranya suku kaum yang terkenal ialah Aus dan Hazraj dan juga Yahudi. Bagaimanakah keadaan mereka ini? Mereka ini bermusuhan ya. Lama daripada anak cucu cicit berterusan mereka ini bermusuhan. Dan cuba kita lihat apakah yang berlaku selepas kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Nama Yasrib telah ditukar kepada Madinah Al-Munawwarah yang bermaksud bandar yang bercahaya. Dan apakah perkara-perkara yang dilakukan oleh Rasulullah apabila baginda sampai ke Madinah? Okey, yang pertama Rasulullah telah membina masjid, membina masjid bukan rumah tetapi masjid. Yang kedua Rasulullah telah mempersaudarakan Muhajirin dan Ansar seterusnya Rasulullah telah menggubal piagam Madinah yang juga disebut undang-undang Madinah dan Rasulullah juga tidak lupa membina pusat perniagaan untuk memajukan ekonomi penduduk Madinah baiklah Ha, mari kita lihat adakah murid-murid di studio dapat mengingat kembali apakah tindakan yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam membina negara Madinah yang kuat. Apa kata kita tanyakan kawan-kawan kita di studio. Siapa yang nak cuba beri jawapannya? Wah, okay. Azam kau angkat tangan ke tengah tekan apa tu? Okey, siapa nak beri jawapan? Okey, sila angkat tangan. Ah siapa oh, nama Amira. Okey okay, silakan Amira. Lepas tu Afiq ya. Okey silakan Amira. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah membina pusat perniagaan perniagaan untuk memastikan ekonomi umat Islam semakin maju. Okey pusat perniagaan. Okey siapa nak jawab yang seterusnya? Afiq tadi kan. Okey cuba Afiq. Okey silakan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membina masjid sebagai pusat ibadah di Madinah ya, Okey, sebagai pusat ibadah. Ada lagi nak cuba? Azam dengan Nisa nak cuba tak? Okey, silakan. Seterusnya, mungkin kawan-kawan kita tak berapa dengar agak Ya, Azam, Aha, silakan. Azam, silakan. Silakan okay. Azam. Ya, silakan. Okey, okay. klik ah, suara. Telefon, ah, kan? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uh, telah mempersaudarakan kaum muhajirin dan ansar. Ya, yeah, mempersaudarakan adalah kaum adalah, muhajirin dan ansar. Muhajirin ialah penduduk kaum, ataupun um, yang dari Mekah. Masyarakat di Mekah. Dan ansar ialah kaum Aus dan Khazraj. Okey, bagus. Okay. Last sekali Nisa, nak cuba Nisa? Rasulullah telah telah mengubah piaka makinah untuk uh, macam untuk para muslim, para muslim bukan mengikuti peraturan itu macam tak langgar peraturan Ya, yeah, okey, tahniah kepada adik-adik ataupun murid-murid di studio iaitu dapat menjawab dan mereka cuba menerangkannya tentang apakah yang tindakan-tindakan awal yang dilakukan oleh Rasulullah apabila sampai ke Madinah. Jadi, murid-murid di rumah cuba perhatikan skrin TV kita masing-masing apa dia? Yang pertama, cuba kita ulang, membina masjid, yang kedua, mempersaudarakan Muhajirin dan Ansar, yang ketiga, menggubal Piagam Madinah dan dan yang keempat membina pusat perniagaan. Itu dia. Macam mm. mana dengan ganjaran untuk mereka ni sazah? Mereka Aa. jawab dengan begitu baik. Okay. Kita bagikan setiap mereka dua markah. Oh, ah, jadi kita minta Abang okay, iman kita tolong tulis markah untuk adik-adik pada pusingan okay. yang pertama ini ya. Okey. Okay. Okay. Saya tulis dua sazah? Ya. ya. Okey. Okey. Okay. Semua markah. dapat dua markah. Dua Tahniah. markah dan dua markah. Okey, baik. Kita nak berehat seketika, Ustazah. Silakan. Para penonton, jangan ke mana-mana. Banyak lagi perkara hebat yang akan Ustazah ceritakan selepas ini tentang kepribadian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan kepimpinan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Berehat seketika, kembali selepas ini di Dek TV KPM. KPM. Baiklah, kembali bersama saya, Aiman Sufian Azman di Didik TV KPM. Pada hari ini dalam slot menengah rendah dalam mata pelajaran pendidikan Islam tingkatan 2. Dalam topik perbincangan kita pada hari ini, kepimpinan Rasulullah SAW di Mekah. Dipersilakan, Ustazah. Okay, Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad murid-murid, mari kita lihat kehebatan kepimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari aspek ibadat dan juga kemasyarakatan. Okey, murid-murid semua dah sudah bersedia? Baiklah. Kita lihat dahulu kepimpinan Rasulullah uh, dalam aspek ibadat ya? pengikat hubungan antara manusia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Cuba perhatikan uh, apa yang ditulis di dalam skrin ini. Yang pertama, menjadikan masjid sebagai syiar Islam dan pusat ibadat, ilmu dan kemasyarakatan. Ya. Rasulullah telah membina uh, institusi yang pertama iaitu masjid. Dan masjid ini dijadikan sebagai satu syiar kepada Islam bukan sahaja sebagai pusat ibadat tetapi juga pusat ilmu, pusat dan juga pusat mengumpulkan masyarakat. Seterusnya, menjadi imamnya Rasulullah sentiasa menjadi imam pada setiap solat fardu kecuali ketika baginda sakit iaitu pada hujung-hujung hayat baginda ya baginda telah digantikan oleh Saidina Abu Bakar untuk menjadi imam seterusnya mengutamakan solat fardu bagi menjaga hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan seterusnya ialah istiqamah iaitu melazimi ataupun sentiasa konsisten menunaikan solat sunat dan qiyam di rumah sebagai tanda syukur. Baiklah, cuba kita tanyakan sahabat-sahabat ataupun rakan-rakan kita di studio apakah iktibar ataupun pengajaran yang mereka boleh ambil dari contoh teladan yang ditunjukkan oleh Rasulullah. Ada siapa-siapa murid-murid di studio yang nak cuba? Wah, dah angkat tangan dah Ustazah. Nampak Nisa tadi. Silakan Nisa. Itibar daripada kepimpinan Rasulullah adalah saya nak merutamakan solat fardu uh, seperti solat subuh, suhoh, asal, maghrib dan isyak tanpa meninggalkan dunia. Ya, masya-Allah ya kita harapkan semua murid juga mempunyai perasaan begitu. Baiklah murid-murid, cuba kita lihat ada satu kisah ya. nak dengar cerita tak bagaimana kehebatan Rasulullah dalam menunaikan ibadat ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menunaikan solat malam sehingga kelihatan bengkak kaki baginda ya. Maka dikatakan kepada baginda, kita bacakan dialog ni ya. abang Aiman di sini. Boleh. Ah okey, mm -hmm. silakan. Okey. Uh, Rasulullah SAW Alaihi Wasallam malam sehingga kelihatan mengkap uh, pada kaki baginda. Yeah. Jadi dialognya adalah mm -hmm. mengapa engkau menyusahkan dirimu sebagai uh, mengapa engkau menyusahkan dirimu sebegini sedangkan engkau telah diampunkan dosamu yang lalu dan yang kemudian. Ya, yeah. murid-murid tahu tak apakah jawapan Rasulullah? Maka Rasulullah bersabda, afala aku nu abdan syakura. Ya. Yeah. Rasulullah tidak melakukan dosa. Rasulullah dijamin masuk syurga. Tetapi Rasulullah tetap menunaikan ibadah-ibadah sunat di rumahnya. Mengapa? ...kata Rasulullah, adakah tidak boleh aku menjadi hamba yang bersyukur? Ya. Jadi inilah kehebatan Rasulullah dari segi ibadat, bukan semata-mata... ...untuk menunaikan kewajipan tetapi sebagai hamba Allah yang bersyukur... ...dengan segala macam nikmat yang Allah berikan kepada kita. Baiklah murid-murid, mari kita lihat pula ah, soalan kita berikan... ...kepada murid-murid kita yang ada di studio. Apakah contoh... ...kepimpinan Rasulullah dalam aspek ibadat yang murid-murid dapat ketahui tadi? Okey, silakan. Siapa nak mencubanya? Tadi Nisa dah jawab kan. Sekarang siapa pula nak cuba? Ya, yeah. Uh, Azam. Silakan Azam. Okey, silakan. Uh, itu dia. Ha, uh, uh. uh, Rasulullah SAW telah membina masjid bagi untuk tempat perkumpulan uh, masyarakat dan, tu, dan juga tempat ibadah. Okey, alhamdulillah. Jom kita lihat ya. Adakah membina masjid termasuk dalam uh, bukti kepimpinan Rasulullah dari aspek ibadat? Jadi kita lihat di situ, yang pertama, ya, ada jawapannya di situ. Rasulullah membina masjid, Rasulullah menjadi imam, Rasulullah mengutamakan solat fardu dan Rasulullah sentiasa menunaikan solat sunat. Okey, hmm. tahniah kepada Azam yang memberikan jawapan dan juga kepada Nisa ha. yang memberikan jawapan tadi, Okey, ya. kita nak bagi borang eh ya. dua dua me dua, dua sahabat kita ni dapat okay. dua markah seorang bisa dua okay. markah dan juga Azam pun dua markah. Ya, jangan lupa okay. kita ada satu lagi aspek kita yang kita nak bincangkan iaitu aspek kemasyarakatan. Cuba murid-murid saksikan apakah dia kehebatan kepimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam aspek kemasyarakatan. Okey, kita lihat ya. Ada dua perkara yang boleh kita lihat secara umum iaitu yang pertama, Rasulullah telah mempersaudarakan umat Islam. Siapakah umat Islam yang ada di Madinah pada masa itu mereka ialah muhajirin iaitu penduduk-penduduk Madinah yang penduduk-penduduk Mekah ya muhajirin ialah penduduk Mekah yang berhijrah dari Mekah ke Madinah dan orang-orang ansar yang bermaksud penolong iaitu suku kaum Aus dan Khazraj yang berada di Madinah jadi Rasulullah telah mempersaudarakan mereka ya siapa dia muhajirin dan ansar seterusnya setiap orang ansar meng ambil seorang muhajirin sebagai saudaranya ya macam seolah-olah saudara angkat begitu dan seterusnya orang ansar ini memberikan pelbagai bentuk bantuan seperti tempat tinggal dan juga harta malah ada juga yang menawarkan isterinya hmm. ya yang menawarkan isterinya kita lihat pula dari aspek yang kedua iaitu menjamin keselamatan kaum bukan Islam. Cuba kita perhatikan iaitu yang pertama mengadakan perjanjian ya, perjanjian damai dengan kaum Yahudi dan juga kaum musyrikin Madinah iaitu kaum-kaum yang tinggal di Madinah. Seterusnya Rasulullah juga memastikan semua warga Madinah perlu memelihara keamanan Madinah dan hak dan kebajikan warga Madinah akan dijaga. Kalau kita lihat kedua-dua aspek ini, yang pertama untuk umat Islam, Rasulullah telah mempersaudarakannya. Manakala untuk masyarakat lain ya, yang bukan Islam, Rasulullah memelihara hak mereka dengan mewujudkan perjanjian-perjanjian damai dan peraturan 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 yang disebut sebagai piagam Madinah. Jadi, apa agaknya ya yang boleh pengajaran yang kita boleh ambil dan kita boleh laksanakan terutamanya murid-murid di sekolah. Bagaimana anda ingin mengambil contoh teladan Rasulullah ini di sekolah? Ada tak murid-murid di studio yang ingin cuba menjawabnya? Okey, okay, cuba. Ya, yeah, Afiq, silakan Afiq. Okay, silakan Afiq. Saya akan membantu rakan-rakan saya yang dalam kesusahan untuk menyiapkan kerja sekolah. Wah, jadi ini konsep tolong menolong ya, tidak membezakan antara kaum, tidak membezakan antara rakan ya. Inilah yang diamalkan oleh Rasulullah apabila mempersaudarakan muhajirin dan ansar. Ansar membantu orang muhajirin. Okey, hmm. ada siapa lagi tak yang nak cuba? Nampak tadi ada yang angkat tangan. Ya, silakan Nisa. Oh. Uh membantu rakan dan guru ketika di dalam keadaan keadaan yang susah. Ya, maknanya kita perlu memberi bantuan kepada orang yang memerlukan. Jadi, murid-murid nak tahukah apakah kisah berhubung dengan bantu-membantu -bantu ini? Ha cuba kita lihat. Okey bersama-sama uh, kita nak buat dialog juga ya ni uh, hmm. abang Aiman kita ni uh, Rasulullah telah mempersaudarakan ya Abdul Rahman bin Auf iaitu dari kaum Muhajirin dengan Saad bin Ar-Rabi iaitu dari kaum Ansar. Jadi uh, ustazah jadi uh, Saad bin Ar-Rabi, uh, Aiman akan menjadi Abdul Rahman bin Auf ya. Hmm. Okay apa kata Saad? Okay. Wahai saudaraku, akulah orang yang paling kaya di antara Ahli Madinah ini, aku memiliki dua kebun dan dua isteri. Pilihlah kebun mana yang kau berkenan, ia milikmu. Pilihlah juga salah seorang isteri ku, aku akan ceraikannya untukmu. Okay, kita dengar apa kata Abdul Rahman bin Auf. Semoga Allah memberkati keluarga dan hartamu tunjukkan aku di mana letaknya pasar. Ah, jadi Aiman, Aiman rasa adakah Abdul Rahman bin Auf telah menerima tawaran daripada saudaranya Saad bin Arabi ini? Hmm, rasanya dia tak terima Ustazah. Yeah. Cuma dia nak tahu dekat mana dia boleh berniaga. Ah, sebab dia tanya pasar. Di mana dia boleh berniaga? Maksudnya Abdul Rahman bin Auf ingin berdikari walaupun Saad bin Arabi telah memberikan pelbagai tawaran untuk membantunya tetapi jati diri sebagai seorang muslim kan dia nak tunjukkan aku pasar a ha, maksudnya aku ingin berniaga dan murid-murid nak tahu tak bahawa Abdul Rahman bin Auf adalah seorang ahli perniagaan yang hebat yang berjaya dan menjadi seorang jutawan bukan saja jutawan tetapi dermawan Masalah. ya okey jom kita lihat pula Uh, seterusnya, uh, inilah contoh Piaga Madinah yang berkaitan dengan perjanjian damai ataupun perjanjian dengan kaum Yahudi dan juga penduduk-penduduk Madinah. Mari kita baca, kelompok Yahudi diiktiraf ya sebagai satu umat dan dijamin keselamatan mereka. Setiap kelompok bebas mengamalkan agama dan pegangan masing-masing dan juga orang musyrikin Madinah tidak boleh memberikan bantuan kepada orang Quraisy Mekah. Kenapa? Kerana Quraisy Mekah memusuhi Rasulullah dan juga orang Islam di Madinah, ya. Jadi untuk menjaga keamanan di Madinah, tidak boleh mengadakan hubungan yang baik dengan musuh, melainkan perlu ada perjanjian damai terlebih dahulu. Seterusnya murid-murid, ah -murid, mari kita cuba uji kefahaman ataupun uji minda kawan-kawan kita yang ada di studio. Tandakan right ataupun tandakan betul pada pernyataan yang benar Pernyataannya ialah Satu Rasulullah telah mempersaudarakan Kaum Aus dan Khazraj Dua Orang Ansar memberikan pelbagai bantuan Kepada kaum Muhajirin Tiga Negara Madinah hanya untuk umat Islam Madinah sahaja Empat Hak dan kebajikan kaum yahudi dan lain-lain kaum dijaga dan tidak diceroboh. Kita tanyakan kawan-kawan kita yang ada di studio, siapakah yang nak mencuba menjawabnya keempat-empat soalan ini? Kenyataan ini ataupun pernyataan ini manakah yang betul? Ah, mm -hmm. Azam Nampak dah Amira. tak sabar-sabar. Amirah yeah. semangatlah tadi Azam. Semangat tu. Bagus Azam. Silakan Azam. Ya, yeah, yang mana yang betul? Sebutkan nombornya. Okey, silakan Azam. Silakan Azam. Ah, uh, yang betulnya nombor dua dengan empat. Nombor dua dan nombor empat. Okey, cuba kita lihat. Ya, yeah, betul. All Masya right. Allah, tabarakallah. Azam, kenapa satu tu salah ya? Ah, kenapa satu bukan jawapannya? Silakan. Um, sebab yang kita tengah belajar sekarang ni mm -hmm. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempersaudarakan kaum Muhajirin dan Ansar. Ya. Yeah. Okey, Aus dan Khazraj ialah sebahagian dari kumpulan Ansar itu sendiri, ya. Yeah. Okey, tahniah. Siapa agaknya nak cuba bagi tahu kenapa jawapan tiga itu salah? Ha ya. Yeah. Siap eh jawapan tiga ke? Ah ya, yeah. ya yeah, Amira. Okey, silakan Amira. Negara Madinah bukan hanya bukan hanya mempunyai orang-orang kaum Islam. Manakala dia juga mempunyai kaum yang bukan Islam. Ya, sebab ada pelbagai kaum Dan pelbagai kaum itu semuanya adalah warga Madinah ya? Jadi semua kaum yang berada di Madinah Perlu dijaga hak mereka Okey, okay. tahniah murid-murid Berapa ya? markah kita nak beri kepada ya, mereka ni? Ya, berapa markah tadi yang menjawabnya hmm. Yang menjawabnya tadi Afiq, Azam Azam, ya? Amira dan Nisa Azam ada jawapan lebih tadi kan Ha, ah. Aiman ah, kita berikan dia ekstra markah 3 yeah. Oh, nah, Azam tambah 3 Dan kita Afiq berikan tadi? Ah uh, Afiq tadi tak ada menjawab ke? Ada jawab satu oh, soalan. Oh, oh satu soalan. Okey, dua markah untuk Afiq. Dua, dua markah. Amirah untuk pun ada. Amirah dan dua markah untuk Nisa. It Okey, tahniah. Jadi kita nak ucapkan tahniah kepada murid-murid kita yang berjaya menjawab. Nampak mereka ni memang betul-betul faham dengan apa yang saya hari ini Dan memberi fokus dan perhatian. Betul. Ha, betul. Baiklah kepada murid-murid di rumah macam mana fokus ke tak fokus tu. Okey, dan selepas ini ada lagi beberapa kelebihan dan kehebatan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang akan diceritakan oleh uh, ustazah kita pada hari ini. Jangan ke mana-mana, kembali selepas ini di Date TV KPM. KPM. Baiklah kembali bersama saya Aiman Sufian Azmat di Didik TV KPM. Pada hari ini dalam slot Menengah Rendah dalam mata pelajaran Pendidikan Islam tingkatan 2 berkaitan dengan topik kepimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Baik ustazah, untuk segmen pada kali ini apakah yang akan ustazah kongsikan? Baiklah Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad. Seterusnya, mari kita lihat kehebatan kepimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam aspek politik dan juga ketenteraan, ya. Kita lihat dahulu dari aspek politik. iaitu memacu kestabilan negara. Rasulullah dalam aspek ini Rasulullah telah melakukan dua perkara yang sangat-sangat besar iaitu yang pertama hubungan dalaman dan juga hubungan luaran. Apakah dia hubungan dalaman? Rasulullah telah menggubal piagam Madinah iaitu satu perlembagaan atau undang-undang Madinah yang memastikan semua penduduk Madinah dapat melaksanakan tanggungjawab mereka sebagai warga negara Madinah yang berkesan. Perlembagaan ini adalah dalam bentuk bertulis dan dia memastikan hak setiap individu dalam negara Madinah terjamin dan terpelihara. Seterusnya Rasulullah Rasulullah juga mengamalkan syura ya iaitu mesyuarat ataupun perbincangan dalam pemerintahan baginda. Baginda sentiasa berbincang dengan para sahabat, menerima pandangan dan menetapkan keputusan secara bersama. Rasulullah bukannya pemerintah yang diktator ya yang hanya bercakap ataupun hanya nak dengar apa yang Rasulullah kata sahaja, tetapi Rasulullah mengamalkan perbincangan. Itu sesuatu uh, kehebatan Rasulullah dalam politik memastikan apa sahaja keputusan yang diputuskan adalah keputusan bersama. Seterusnya mari kita lihat pula hubungan luaran. Apakah yang dimaksudkan dengan hubungan luaran? Iaitu Rasulullah mengadakan sebanyak mungkin rundingan dengan kabilah-kabilah Arab yang ada di sekitar tanah Semenanjung Arab Rasulullah juga mengikat perjanjian damai ataupun berkecuali iaitu tidak menyokong atau berperang untuk mana-mana pihak. Baginda juga sentiasa mematuhi perjanjian yang telah dimeterai. Dan baginda telah mengutus surat kepada kerajaan luar untuk mengajak mereka beriman kepada Allah SWT. Ini adalah contoh Piagam Madinah yang telah digariskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai undang-undang negara Madinah. Cuba kita baca apakah antara isi kandungan Piagam Madinah itu? Yang pertama, sebarang perselisihan dirujuk kepada Rasulullah sebagai ketua negara. Kedua, setiap pihak yang mengikat perjanjian perlu taat kepada pemerintahan Rasulullah, ya, sebab telah pun mengikat perjanjian, jadi mereka kena akur dan patuh dengan apa-apa sahaja peraturan yang telah ditetapkan oleh negara Madinah pada masa itu. Seterusnya, semua pihak wajib menjaga kesucian kota Madinah daripada sebarang kezaliman. Baiklah murid-murid, apa kata cuba kita dengarkan apakah pandangan-pandangan ataupun perasaan murid-murid kita yang berada di studio tentang kehebatan Rasulullah dalam aspek politik ini? Apakah yang boleh kita contohi? Apakah yang boleh kita amalkan? Silakan murid-murid di studio. Ada tak siapa-siapa yang nak mencuba memberikan pandangan? Okey, silakan Afiq. Tahniah Afiq, pantas. Okey, silakan. silakan. Apabila saya ingin membuat satu keputusan di dalam kelas, saya akan memulakan perbincangan dengan rakan-rakan di kelas saya. Ya, untuk makluman Afiq ni ketua kelas ni Aiman. Oh, ha, dia ketua kelas Hebat kelas Afiq dia. Ni. Jadi sangat bagus perlu adakan perbincangan. Okey, tahniah Afiq. Seterusnya kita lihat ini ialah contoh surat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada salah seorang raja yang ada di Mesir ya. Apa kata Rasulullah? Baginda memulakan surat baginda dengan nama Allah ya iaitu bismillahirrahmanirrahim daripada Muhammad might hamba dan pesuruh Allah kepada al maqawqis pemeluk agama Kristian yang terkenal selawat dan salam kepada mereka yang mengikut petunjuk Allah Subhanahu wa taala aku menyeru kamu supaya memeluk Islam dan menjadi seorang muslim ah ha, ya? murid-murid itulah antara intipati surat-surat yang Rasulullah berikan kepada setiap raja ya yang ada di, uh, di sekitar uh, negara uh, Madinah pada masa itu tujuannya hanya satu iaitu ingin mengajak mereka dengan cara yang terbaik dengan cara yang hormat iaitu untuk mengenal Allah Subhanahu wa taala mari kita seterusnya cuba kita lihat Adakah murid-murid kita di studio, kawan-kawan kita di studio dapat mengenal pasti yang mana satukah hubungan dalaman HD dan yang mana satukah hubungan luaran iaitu HL. Apa kata kita tanyakan murid-murid kita di studio siapa yang nak mencuba untuk menjawab latihan ini. Ya Amira, okay. silakan Amira. Okey, silakan Amira. Nombor satu. Nombor satu ialah hubungan luaran. Nombor dua, hubungan dalaman. Okay. Nombor ketiga, hubungan luaran. Nombor empat, hubungan dalaman. Dan nombor lima, hubungan luaran. Masya Allah, Amira sapu semuanya. <laughs> tak sempat nak bagi dekat kawan-kawan yang lain. Okey, siapa setuju dengan jawapan Amira tu? Azam dah giling kepala ya? Azam, tadi nampak Azam nak angkat tangan. Azam setuju tak dengan jawapan Amira tadi? Nombor satu, mengadakan sebanyak banyak mungkin rundingan dengan kabilah Arab. Itu adalah hubungan luaran kata kata Amira tadi setuju tak? Setuju tak Azam? Setuju. Okey, nampak mulutnya setuju. Nombor setuju. dua, menggubal piagam Madinah. Itu ialah hubungan dalaman. Tadi kata Amira betul? Okey, oh ada masalah. Jom kita lihat jawapannya satu persatu. ya. Mengadakan sebanyak mungkin rundingan kabilah Arab. Itu ialah hubungan luaran. Okey, betul. Menggubal piagam Madinah. Itu ialah hubungan dalaman okey mengikat perjanjian damai atau berkecuali tidak menyokong mana-mana pihak yang berperang Okey, itulah hubungan luaran, mengamalkan syura atau perbincangan, itulah hubungan dalaman dan seterusnya mengutus surat kepada kerajaan luar. Ah ha, dah ada kata kunci luar dekat situ kan? Hubungan luaran. Okey, tahniah kepada Amira oh, okay. yang dapat menjawab lengkap tadi ya Aiman. Berapa Jadi kita berikan dua markah untuk okay. Amira. Tambah lagi okay, dua. Okey, tambah lagi dua. Alright. Seterusnya, mari kita lihat kepimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam aspek ketenteraan. Okay. Okey, diharapkan semua murid di rumah juga bersedia. Baiklah, menjulang maruah agama mempertahankan nyawa. Ha, itu dia punya uh, motor moto dia. Ha, ya, eh? moto kita lah. Ya. Eh? kita yang meletakkan ini. Jadi, dalam aspek ketenteraan, kita dapat melihat kehebatan Rasulullah dari dua aspek. Ini dari dua aspek. Iaitu aspek yang umum dan juga aspek strategi perang. Murid-murid ha, tahu tak bahawa Rasulullah sangat hebat dalam peperangan. Ya. Eh? Cuba kita lihat aspek yang umum terlebih dahulu iaitu rasulullah mengutamakan perdamaian berbanding peperangan ingat ya Rasulullah ajaran Islam ataupun agama Islam tidak berkembang di mata pedang ya bukan ya Rasulullah berperang untuk perdamaian ataupun ingin uh, apa ni membela diri ya Islam tidak Islam tidak tersebar melalui mata pedang ya Pertama tadi kita lihat Rasulullah memberikan surat-surat mempelawa raja-raja untuk memeluk agama Islam. Seterusnya, Rasulullah menubuhkan pasukan peronda ataupun pasukan perisik supaya dapat tahu apa yang akan berlaku. Ya? Rasulullah juga memperkuatkan umat Islam dengan ilmu dan kemahiran ketenteraan dan baginda mengetuai hampir kesemua peperangan. Ya? Baginda mengetuai hampir kesemua peperangan dalam hayat baginda, semasa hayat baginda. Dan juga baginda melaksanakan peperangan yang beretika. Apakah maksud peperangan yang beretika? pika maksudnya tidak membunuh orang-orang awam tidak merosakkan kemudahan-kemudahan asas seperti perigi tanam-tanaman ya apa yang kita lihat zaman sekarang, eh, zaman sekarang, peperangan zaman sekarang, kalau bom dijatuhkan di satu-satu tempat, semua musnah. Kanak-kanak mati, terkorban, orang tua dan sebagainya. Peperangan yang beretika ialah peperangan antara tentera dengan tentera sahaja. Ya? Itulah yang diamalkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Seterusnya, mari kita lihat pula strategi peperangan Rasulullah. Ha, hebat ya. Cuba kita lihat. Iaitu Rasulullah mempelbagaikan Strategi peperangan untuk mengelirukan musuh Bentuk-bentuk ataupun formasi peperangan itu Rasulullah pelbagaikan Seterusnya Rasulullah juga bergerak secara rahsia dan pantas Sehingga tidak memberi peluang kepada musuh Untuk menyerang balas Rasulullah juga melancarkan serangan psikologi Ataupun emosi Untuk melemahkan musuh Dan dapat mengelakkan pertumpahan darah Dan Rasulullah tidak panik Ha, ...tidak panik ha, walau berada dalam peristiwa yang genting. Mungkin murid-murid ingat lagi satu peristiwa... ...yang dipanggil Peristiwa Pembukaan Kota Mekah. Rasulullah telah melancarkan Perang Emosi... ...iaitu Rasulullah membina banyak kemah di luar Mekah... ...dan juga memasang uh, obor ataupun unggun api pada waktu malam. Musuh dari jauh nampak, wah hebatnya umat Islam... ...dan timbul rasa takut lalu mereka rasa gentar sebelum berperang... Perang dah dah kalah. Uh, jadi musuh telah kalah sebelum berperang. Dan dapat mengelakkan, hal ini dapat mengelakkan pertumpahan darah. Jom kita lihat contoh seterusnya. Ini uh, Aiman, ini berlaku ya, dalam Perang Uhud. Ya. Dalam Perang Uhud, pada masa itu Saidina uh, Khalid Awalid belum menjadi Islam. Saidina Khalid Awalid adalah panglima Islam yang sangat hebat. Dan dalam perang Uhud telah berlaku sesuatu kepada umat Islam dan Rasulullah juga. Apa kata kita minta abang Aiman bacakan aa, apakah yang telah berlaku pada Rasulullah dalam perang Uhud? Silakan. Okey, atas dulu hmm, ya suara. Ya, atas dulu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menyusun strategi dengan membahagikan kumpulan tentera kepada tiga, sayap kanan, sayap kiri dan kumpulan pemanah di atas bukit. Okey, terima kasih abang Aiman kita. Dan adik-adik ataupun murid-murid tahu tak, kumpulan pemanah di atas bukit itu apabila mereka lihat tentera Quraisy ataupun tentera musuh telah pun beredar dan ada harta rampasan perang, tentera yang di atas bukit tadi turun. Dan pada masa itulah Khalid Awalid mengambil kesempatan. Mereka patah balik. Mereka menyerang semula orang Islam yang berada di kawasan lembah Bukit Uhud. Dan akhirnya umat Islam berhadapan dengan saat-saat yang getir kerana mereka dikepung dari pelbagai arah sehingga Rasulullah sendiri tercedera. Tetapi bagaimanakah semangat dan sikap Rasulullah? Cuba Abang Aiman bacakan. Ah, ha, seterusnya. Walau pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tercedera dan dikepung oleh musuh baginda tetap bersemangat bangkit meneruskan peperangan mempertahankan agama Ya, inilah contoh terbaik yang ditunjukkan oleh Rasulullah kepada kita. Ya, apabila ingin berperang, ada etikanya. Dan apabila dalam perjuangan, jangan cepat patah semangat. Teruskan berjuang. Ya. Jom kita lihat, aa, adakah murid-murid kita di studio dapat menjawab soalan ini? Seorang-seorang ambil satu jawapan. Ya. Seorang-seorang ambil satu soalan. Boleh ya? Okey. Siapa nak mula dulu? Siapa okay. nak mula dulu? Amirah ah, senyum. Amirah, ah, silakan Amirah. Satu jawapan saja dulu ya. Amira silakan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutamakan keamanan berbanding peperangan. Ya, keamanan ataupun perdamaian berbanding peperangan. Seterusnya soalan nombor 2 siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Senyum aja Afiq. Afiq nak cuba ke tu? Ke siapa nak cuba? Soalan nombor 2. Ah, ha, okay, soalan nombor 2. Oh, dia lag okay. ya. Soalan nombor 2. Silakan. Soalan nombor 2? Ah, okay, lah, kita okay, bagi Nisa, Nisa cuba Oke apa dia tu? Ah, ha, ha, ah, untuk soalan yang kedua. umat Islam dilengkapkan dengan ilmu dan uh, dan kemahiran ketenteraan. Ah, wow. dan kemahiran ataupun kepakaran ataupun kebolehan dalam ketenteraan. Okey, bagus. Seterusnya, siapa nak cuba jawab soalan tiga? Okey, ya Afiq, silakan. Mengamalkan okay, peperangan yang berhikmah seperti tidak membunuh orang awam dan tidak merosakkan tanaman. Ia ya, mengamalkan peperangan yang berhemah, yang beretika, yang selamat, ya, yang ada nilai-nilai yang baik. Ha, peperangan pun ada nilai yang baik, ya, yang beretika. Ya. Seterusnya, yang keempat, siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Ya, Nisa sekali lagi ingin mencuba. Okey, silakan melancarkan serangan emosi untuk melemahkan musuh. Dia ya, melancarkan serangan emosi, perasaan ataupun psikologi untuk melemahkan musuh. Nampaknya adik-adik kita dapat menjawab iaitu Afiq, Amirah dan Nisa kita Berapa berikan kita satu markah untuk mereka. Okay, Saya harap adik-adik di rumah juga dapat menjawab soalan ini dengan baik. Okey, baik. Kita ya. nak berehat seketika para penonton jangan ke mana-mana kembali selepas sini didik TV KPM TV KPM Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad Ya Rasulullah Ya Habib Allah Dikau insan istimewa titipan Tuhan menjadi suri teladan setiap insan. Bicaramu, tindakanmu menjadi panduan. Ya Rasulullah, Ya Habib Allah, kecintaan dan ketaatanmu kepada Allah dikau buktikan dengan kesungguhan beribadat. Keluhuran budi dan ketinggian akhlakmu Dikabuktikan dengan hubungan sesama manusia. Keberanian dan ketangkasan dikabuktikan dengan memperjuangkan agama dengan penuh hikmah dan bijaksana. Wawasan yang tinggi dan kebijaksanaan dikabuktikan dengan memimpin sebuah negara. Terima kasih Allah. Kerana mengurniakan kami insan yang istimewa ini dengannya kami mengenalmu dengannya kami bersaudara dengannya kami berakhlak mulia dialah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin ma'a ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam kata-kata perlakuan dan akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam mencerminkan kepribadian agama Islam yang dibawa oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Inilah dia kehebatan yang terdapat pada diri baginda sallallahu alaihi wasallam yang perlu kita contohi kan ustaz kan? Masya-Allah, okay. betul sangat tu. Baik ustaz. Jadi ya? untuk seterusnya ustaz, apa lagi perkara menarik yang mungkin ustaz boleh kongsikan dalam segmen kita pada kali ini? Ya. Seterusnya mari kita hayati dan kita cuba pelajari dan kita cuba amalkan ya. Apakah iktibar daripada kepimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam empat aspek iaitu ibadat, politik, kemasyarakatan dan juga ketenteraan. Untuk itu, kita perlukan bantuan daripada adik-adik kita ataupun murid-murid kita di studio. Okey, apa kata kita nak minta seorang murid kita untuk bacakan apakah iktibar yang boleh kita ambil ya dalam aspek ibadat. Silakan, siapa yang nak mencuba dulu. Okey. Okay. okay. Silakan. Oh Silakan. ya, Amira. Silakan Amira. Iktibar daripada kepimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari aspek ibadat. Mengajak anggota keluarga dan rakan bersama-sama untuk membudayakan ibadah dalam kehidupan kerana ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mengimarahkan masjid dengan menyertai aktiviti masjid seperti solat berjemaah dan majlis ilmu. Okey, terima kasih Amira. Seterusnya, siapa pula nak bacakan untuk kita dari aspek kemasyarakatan? Ya, silakan Nisa. Tahniah, terima kasih. Silakan. Okey, Nisa. Teruskan. Menyertai dan menggerakkan aktiviti kemasyarakatan dan kesukaran kesu seperti gotong royong dan kenduri kendaraan memelihara hubungan baik dan bantu membantu sesama rakan tanpa mengira kaum dan agama. Melibatkan diri dalam aktiviti ekonomi setempat seperti koperasi sekolah dan keusahawanan kecil. Masya Allah, inilah antara aktibar yang kita boleh ambil. ya. Antaranya tadi, mengikuti aktiviti-aktiviti kemasyarakatan. Ya. Jangan seperti, uh, apa dipanggil panggil, sumbang. Ha, ya. Duduk di rumah sahaja, tak nak bergaul, main gadget ataupun main uh, aktiviti di rumah sahaja. Ya. Rasulullah tidak menidik kita seperti itu. Baiklah, seterusnya, mari kita lihat pula apakah aktibar yang boleh diambil dalam aspek politik silakan siapa nak cuba membaca ya Afiq silakan Afiq Berdisiplin dan mematuhi peraturan yang telah ditetapkan lagi tidak bercanggah dengan syariah Islam menyumbangkan idea untuk pembangunan kelab atau persatuan yang disertai tidak bersubahat dengan perlakuan jahat yang boleh memudaratkan diri masyarakat agama dan negara Okey masya-Allah Uh, patuh disiplin apa uh, apakah peraturan-peraturan ataupun patuhi peraturan ya berdisiplin mematuhi peraturan terutamanya peraturan di sekolah kan di rumah di jalan raya semua ada peraturan jadi inilah yang kita ingin terapkan iaitu kita sentiasa mematuhi peraturan walau di mana sahaja kita berada okey seterusnya kita lihat pula dari uh, dalam aspek ketenteraan yang belum baca tadi siapa? Okey, ataupun ada siapa kawan kita nak ulang baca? Azam okay, nak baca, Azam. Azam. Silakan. Oh, Azam kita dah terkeluar. Okey, siapa okay. boleh bantu? Okey, oh Azam. Okey, silakan. Silakan, Azam. Um, okay. Menanam sifat cinta akan negara dan patriotisma dalam diri serta sanggup berkorban demi agama dan negara. Ya. Menjaga kekuatan fizikal dan mental dengan menyertai aktiviti sukan dan kokurikulum. Kur ya. Menyertai dan mengerga, menggerakkan badan beruniform. Ya, kita kena kuatkan fizikal dan mental kita. Cara nak menguatkannya ialah dengan melibatkan diri dalam aktiviti-aktiviti yang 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 bermanfaat ya. Aa, itu pentingnya sebab orang Islam yang kuat lebih disukai oleh Allah dan Rasul berbanding dengan orang Islam yang lemah. Ya. Okey, tahniah kepada murid-murid rakan-rakan kita yang telah membacakan iktibar-iktibar yang boleh kita ambil dari kehebatan kepimpinan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan kita ada satu, ada dua soalan ya, soalan aa, yang kita akan bentangkan kepada murid-murid. Yang pertama, anda diberi peluang untuk memilih ketua kelas, bincangkan ciri seorang ketua kelas yang baik berpandukan ciri kepimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah anda pelajari. Dan soalan yang kedua, Malaysia mempunyai masyarakat yang berbilang bangsa dan agama. Apakah peranan yang boleh anda lakukan untuk menjamin keharmonian negara kita? Baiklah, murid-murid boleh pilih sama ada nak menjawab soalan yang berwarna kotak kuning ataupun kotak biru. Ya. Sila angkat tangan dan nyatakan nak jawab yang mana. Ya, Nisa dah angkat tangan cepat dah. Okey, bagus. Silakan Nisa. Saya nak jawab uh, kotak soalan yang warna kuning. Kuning, silakan. Jika saya diberi peluang untuk memilih ketua kelas, saya akan memilih ketua kelas yang berdisiplin dan mematuhi peraturan sekolah hal ini kerana ketua kelas mestilah menjadi contoh yang baik kepada rakan sekelas. Kesannya, rakan sekelas akan mengikuti sikap baik yang dilakukan oleh ketua kelas. Kesimpulannya, kita haruslah memilih ketua kelas yang mempunyai ciri kepimpinan seperti Rasulullah. Masya Allah. Okey, tahniah. Tinggi markah tu. Hmm. Nisa boleh dapat tu. Adik-adik di rumah, Nisa boleh dapat empat markah untuk menjawab persoalan tadi. Ya, kita wow. berikan empat markah kepada Nisa Tadi Ustazah ada nampak tangan adik ada apa ni? rakan-rakan kita di studio yang mengangkat tangan. Siapa okay, tu? Siapa yang angkat tangan? Cuba sekali lagi angkat tangan. Ya, Afiq. Silakan. Okay, silakan, Afiq saya nak menjawab soalan kotak yang berwarna biru. Okey, silakan. Saya akan meraihkan perayaan kaum lain di Malaysia. Contohnya seperti di Pahali dan Tahun Baru Cina. Okey. Kenapa tu agaknya? Ha, kenapa nak meraihkan budaya-budaya ha, kaum ya lebih kepada budaya di situ kenapa kita nak mengetahui dan memahami budaya lain supaya kita dapat saling faham memahami maka wujudlah perpaduan di situ. Okey tahniah Afiq. Okey Afiq jawab nampak macam ringkas tu tapi kita berikanlah dua markah untuk Afiq okey oh, ya. Baiklah murid-murid. Baik sazah. Jadi ya. kita tengok markah mereka dah banyak tadi. Ya, boleh kita kumpulkan. Bagaimana bagaimana ha. dengan dapat tafsiran keseluruhan murid-murid kita pada okay. hari ini Ustazah. Kalau kita dapat kumpulkan dekat sini Ustazah eh. Ya, yeah, itu tujuh. Ha, okay. Sini ada tujuh. Mm -hmm. Kita sini ada tujuh, juga. juga. Dan kita ada tujuh juga. Tujuh. Ha, ha Dan kita ha. ada, ha, ini lebih sikit. Ya, dua belas. Ada... 12. Wow, okay. ada 12 markah. Bagaimana okay. dengan pentaksiran keseluruhan? Asa secara keseluruhannya, murid -murid kita. kita dapati murid-murid dapat memahami aspek-aspek yang utama iaitu ciri-ciri kepimpinan Rasulullah. Mereka juga dapat mengambil iktibar ya dari setiap ciri-ciri kepimpinan Rasulullah. Jadi, hmm. suatu pencapaian yang bagus ya kepada adik-adik kita pada ya. hari ini. Dan bagaimana? Hmm murid-murid kita pada hari ini di studio dan juga di rumah nak mendapatkan bahan-bahan rujukan pembelajaran kita pada hari ini, Ustazah? Ya, yeah, pastikan anda anda semua melayari iaitu pelantar delima KPM. Okey, kita nak cakap terima kasih kepada Ustazah Salina dan juga murid-murid yang sporting pada hari ini. Mudah-mudahan anda juga merupakan pemimpin yang mana mengikuti seperti ciri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jom kita berselawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita jumpa lagi. Ila liqa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.